Hai, nama saya Zulkifli. Saya dikenali sebagai Kayu. Saya founder of Super Sunday. Super Sunday dibina pada tahun 2006. Sebelum tu kita buat servis on graffiti, on wall. So kita mostly buat business pun time tu buat graffiti. Untuk maintain macam monthly income tu, kita sewa kedai lah. And then untuk jadikan platform jual, dan kita ambil commission daripada setiap penjualan lah. Dan penjualan pula, kita ada masalah. Banyak brand yang tak manage stock dia. Sometimes dia 3 bulan baru dia renew stock. Kita ada banyak vendor, lebih kurang dalam 50 vendor brand. Dan dia punya masalah, kita tanggung. So kita pun ada masalah on margin. So bila 2011 tu baru kita rasa kita kena settlekan masalah, few masalah yang kita facing ni. Kita buat kita punya stock sendiri, kita buat kita punya brand sendiri. So since then tu baru kita rasa okay, this is a solution lah. So kita cari modal daripada buat graph tu. And then 2011 tu baru kita build up proper company. So mostly penerimaan Super Sunday masa awal tu okay, not bad. Sebab kita start menjual pun dekat event. Kita selalu pergi join event independent zaman tu. And then bila kita start buka kedai tu, dia ada nampak dia punya perbezaan penerimaan lah. Bila kita ada kedai dengan kita ada di event kan. So then bila pergi kedai tu kita fokus, kita loudly claim this is local brand. Market start question, apa ni local brand? Masa awal buka kedai tu kita facing soalan-soalan ni, local brand ni quality tak quality, and local brand ni buat dekat mana, harga dia okey tak okey. So dia adalah soalan-soalan basic as a new local brand buka kedai. So kalau korang tahu, ni Saga, which is design ni kita tribute to one of the best kita punya Malaysian punya car zaman tu, untuk kita flashback balik. And macam mana kita dapat kita punya own transportation. And then at the same time, kita juga nak restore culture-culture yang ada kat Malaysia. So ni one of a big culture yang ada kat Malaysia, which is mat motor kan. Basically semua orang rasa mat motor ni negatif. So why not kita positive kan dia? So kita come out dengan this design. And then at the same time, kita nak restore dia punya memory. Sebab ni one of a big memory untuk collector-collector motor kat Malaysia kan. Mana kita boleh jadi orang yang terawal masa tu? Memang kita, since kita nak develop brand ni, kita memang nak jadi yang terawal. Kita nak jadi pioneer sebab kita terdedah dengan ilmu daripada Indonesia. Masa tu kita tengok apa band-band indie dekat Indonesia dengan brand dia orang kat sana, macam mana dia orang grow as a industry tu. So zaman tu Malaysia tak ada lagi team indie dengan team baju. Masa tu baru hujan, baru start nak buat. Tapi nak ada proper brand, brand yang macam Bandung. So dari situ kita inspire Bandung. Kita apply dia punya, Bandung punya silhouette, datang ke Malaysia. Dan kita start build up brand. Kita ada lah few brand masa tu. Zaman tu ada dalam 10 ke 20 brand. So kita belajar daripada dia punya success, dia punya failure, each brand. So that's why masa kita start buat 2011 tu, kita dah betul-betul faham macam mana nak bina brand yang konsisten ataupun long lasting dekat dalam apa nama market. Kita ada dua lagi baju best seller. Ini first series danger, and then this second danger, and then kita add more design lah, add more graphics ni. And this is special juga. Dia datang dengan bukan untuk adult saja, tapi dia ada juga untuk kids daripada umur setahun sampai umur 12 tahun. So this is one of also our best collection lah. And this also the all time favorite danger. Paling best lah pencapaian Super Sunday bila dia brand ni diiktiraf di KL Fashion Week sebagai pemenang award new designer pada tahun 2018. Kita tak expect pun kita dapat award dekat KL Fashion Week. Actually dia punya dream masa awal tu pun dapat join masuk KL Fashion Week pun antara pencapaian yang paling best lah. Rasanya local brand yang tak ada background on fashion tapi dapat di-invite masuk buat showcase untuk KL Fashion Week. Tapi bila kita menang best new designer tu, at the same time kita dapat di-invite pergi ke Itali untuk belajar teknologi ataupun industri fashion dia. So tu pun antara pencapaian yang best lah. Okay, rasanya tu kenapa masih ada lagi brand ni. Each brand dia kena stay relevant dalam setiap scene lah. Faham macam mana dia punya minat. Minat dia buat duit ke ataupun minat dia buat design. So kalau dia minat buat design, kena ada someone yang jaga macam mana nak buat duit. Sebenarnya brand ni dia punya R&D dia terlalu mahal. Tak semua brand survive on economy. So dia kena buat R&D. Ataupun tak semua brand bagus on creative part. So dia lack of market needs. So dia kena buat on R&D on economy, R&D on dia punya designing part.
macam brand as a super sunday pula, dia balance kan weakness tu. Sometimes macam abang more on creative part, so someone kena handle economy side. Tak semua design yang kita buat boleh jual. Even dah pergi ke 6 bulan kita dah buat sale pun masih tak boleh jalan lagi. So failure tu mesti ada solution dia. Ada masalah ekonomi ke, ada dan kewangan, kita settle masalah kewangan. Kalau on art and design ada masalah, kita cari solution dia. Macam mana kita nak keep relevant on creative part. And then cara jualan dia pun kena relevant lah untuk dia maintain dia punya ekonomi. So far sale PKP sangat memberasangkan lah. Kita surprise bila PKP ni dia punya demand online punya sales lagi bagus daripada setahun sebelum-sebelum ni. And then sempat kita ada buat few collection yang tribute to frontliner. So ni baju yang kita tribute to all frontliner. Since PKP tu kita design every day. So ni antara one design yang very success lah. Baju ni harga dia RM80 dan long sleeve RM90. 30% daripada hasil keuntungan tu kita sumbang pada KKN. Kenapa kita buat baju ni pun antaranya sebab adalah time PKP tu kita semua panik. So cara macam mana kita nak kurangkan panik tu adalah to do something. Suddenly projek tu jadi one of a project yang sukses. Ni juga antara projek yang kita dah lama sangat kita peram. Lebih kurang 5 tahun kita nak run projek ni untuk appreciate semua yang ada appreciate kan. So PKP tu antara time yang cantik lah untuk kita come up dengan projek ni. Suddenly jadi one of our best collection juga. Perkembangan Super Sunday sekarang ni, kita tahun ni kita akan expand sizing kedai kita. Bakal ada few department baru yang akan terbina lah untuk add on variety lagi dekat brand ni. Which is artikel macam footwear, some part of macam kids and women's wear. So ada few department yang kita dah set up untuk menjelang tahun depan. Kita expect ada few store yang bakal dibuka tapi dekat semenanjung Malaysia lah. Kepada semua fans Super Sunday yang menyokong korang, terima kasih banyak kerana menyokong kami daripada first day sampai sekarang. And then kalau korang nak beli ataupun nak cari ataupun nak tahu pasal Super Sunday, boleh straight away go to our Super Sunday punya website, which is www.supersundaystore.com, ataupun ke physical store kami di K04 Station Monorail Bukit Intang, Kuala Lumpur, Jalan Sultan Ismail. Ataupun boleh straight away pergi ke Instagram account kita orang ataupun Facebook page kita orang, Super Sunday Store. Dapatkan semua collection kita orang kat sana.